wajib ain, ya, ialah apa yang dituntut oleh syara. Yang dituntut syara itu fardu ain kepada setiap individu. Dia tidak boleh wakil, dia tidak boleh bagi pihak, tak boleh. Bagi siapa? Bagi yang mukallaf tadi, yang ada baligh, berakal, sampai seruan Islam, selamat daripada buta dan pekak. Jadi kita tak boleh kata sekarang ni aku belum dapat seruan Islam, ya. Kalau dulu memang tuan-tuan, ya, dulu TV tak ada, kitab pun tak ada, kitab pun ada kitab gundul, ya. Ulamanya pun tidak berapa ramai, ya. Kalau kita nak mencari ilmu pun kita kena cari ulama, bukan macam sekarang, ya, orang yang mengajar yang datang. Kita dulu, saya ingat lagi, saya belajar dulu, ya, menempuh pakai, bukan ada pakai listrik ni tuan-tuan, ya, kita cari di mana ulama yang mengajar tentang ilmu agama. Kita hari ini tidak, kan, sampai channel Islam melalui TV, melalui Yasab dan sebagainya ini. Jadi ini disebut fardu ain, ya. Jadi fardu ain itu yang mukallaf untuk mengerjakannya dengan tuntutan pasti, qat'i. Pasti itu maknanya kita tidak boleh sama sekali kita mengelak daripada tuntutan itu. Dengan syarat baligh, berakal, sampai Islam, dia tidak buta dan tidak pekak. Kalau dah pekak, jangan. Dah pekak buta pula, kan? Ini orang azan pun dia tak dengar, orang pergi masjid pun dia tak nampak. Jadi di situ jatuhlah ta'lib syara, ya. Dan tidak akan terlepas tanggungjawab seseorang mukallaf kecuali dengan melakukannya. Tak boleh tak. Ya. Kalau sekiranya kita mati, sedangkan kita tadi ada 4 syarat tadi, kita tanpa menggunakan untuk menuntut ilmu fardu ain, kalau kita mati, menghukumkan orang itu mati kafir. Mati kafir. Itu dah, ya. Jadi sebab itu kita disuruh menuntut ilmu ini, ya. Kalau sekiranya pula kita nuntut tapi tak faham, tak faham, dia dengar telinga kanan, keluar telinga kanan, memang bebal betul lah. Payah pula ialah apa yang dituntut syarat kepada sekumpulan mukallaf. Sekumpulan, dia tidak keseluruhan, sekumpulan, untuk mengajarkannya, bukan kepada setiap individu. Di mana apabila dilakukan oleh sebahagian mukallaf, maka fardu dan fardu kifayah, wajib kifayah itu telah terlaksana, gugurlah kewajiban ke atas yang lain. Umpamanya macam ada jenazah, kita mengibarahkan rumah Allah ni, ya. Ini fardu kifayah. Katakanlah kita masjid ada, tapi seorang pun tak ada sembahyang, ya, bilanya tak ada, imamnya tak ada, orangnya semuanya tak ada, maka di situ maka berdosalah penduduk itu. Itulah fardu kifayah. Tapi kalau sekiranya, macam dulu kan, macam PKP pertama dulu, 3 orang aja, imam, Bilal, Mujar, kan, maka semua kulluhum dia telah dapat menunaikan tuntutan fardu kifayah, ya. Itu bukan saja fardu kifayah. Kalau sekiranya wabak itu boleh merebak, maka di situ fatwa kebangsaan telah bersetuju, ya, mengatakan bahawa kalau kita tertinggal Jumaat pun sampai 3 kali, 4 kali, malah ada yang 18 kali tak sembahyang Jumaat, maka di situ gugurlah tuntutan fardu kifayah sebab ada wabah. Ya, jadi ini tuan-tuan mati Allah Ta'ala, ya. Jadi kita takut kalau benda ni berulang balik kalau kita tak jaga. Sebab itu kerajaan suruh jaga
boleh tutup muka, ini sentiasa tangan cuci, suhu ketika masuk masjid. Ini perlu tuan-tuan. Jangan melihat ini takut sangat dengan wabah itu apa hal? Takut dengan Allah lah. Ya, ini usaha tuan-tuan. Ya, macam kita juga kalau dah tahu daluri itu, kita pun terus ya, ini kalau belum lagi ajal aku takkan dia langgar lah. Memang jadi rutin. Canai tuan-tuan. Itu dia. Jadi ini usaha penting. Kita ada usaha. Sebab itu kita ni aliran kita ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ni dia wajib usaha, tapi tak wajib berhasil. Itu dia. Kalau kita sakit, usahanya kemana? Pergi hospital. Itu. Jumpa doktor yang berkenaan. Doktor ini pun tuan-tuan bukan semuanya pakar. Ada pakar di segi kanak-kanak, ada pakar jantung, kan? Jadi kita kena itu usaha pergi hospital. Ya, ikhtiarnya cari doktor yang berkenaan sesuai dengan penyakit kita. Baru kita berserah diri. Ini sarah. Alah, kalau dah memang kita ada kau matilah. Memang mudar dan bukan mati lagi. Itulah dia. Ini usaha ni kita sunnah wal jamaah. Ya, aliran Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Bukan Qadariyah, Jabariyah. Ini sesat ya. Jadi balik kepada ini tadi, itulah gugur ya. Kemudian apa pula? Sama ada lelaki perempuan. Ialah mengenal Allah Taala dengan mengetahui apa yang wajib. Itu wajib. Sama ada lelaki perempuan. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Menuntut ilmu itu difardukan atas muslim lelaki dan muslimah perempuan. Itulah dia. Sampai bila tuan-tuan? Minal mahdi ilal lahdi. Daripada buayan sampai ke liang lahat. Dia bukan minal mahdi ilal mukti. Minal mahdi ilal lahdi. Daripada buayan sampai ke liang lahat. Liang lahat tu pun diajar lagi tu. Talqin tu kan mengajar. Ya. Itu yang orang-orang salafi kita mana boleh masuk ajar. Masa sihat pun tak nak belajar. Dah mati nak masuk ajar ni. Memang tak masuk ajar. Jadi bagi kita orang-orang ahli sunnah, ya, kita bukan itunya. Bagi orang yang yang mati itu Allah Ta'ala punya kerja ya. Kalau orang tadi mempertikaikan sama ada dia masuk ajar atau tidak, suruh orang tu mati. Suruh mati kita talqinkan. Agak-agak awak dengar tak dengar awak hidup balik lah. Itu aja tuan-tuan ya. Takkan ya. Jadi itu balik kepada ini tadi. Itu sebab mengetahui apa yang wajib, mustahil, harus bagi Allah Ta'ala ya. Bagi Allah Ta'ala. Itu untuk kaki dia. Hendaklah diingatkan bahawa adalah tidak dituntut sama sekali untuk mengetahui hakikat zat Allah. Tak boleh. Tak boleh. Yang ada orang kadang-kadang Allah tu dekat mana, ada kata dia aras, ada Allah Ta'ala tak bertemu ada tempat. Ini kita tak perlu kita cari. Kita hanya cari apa? Kita wajib mengiktikadkan bahawa Allah Ta'ala itu ada. Dahlah. Nak cari dia di mana ke, di atas langit ke, di aras ke. Ini aras langit itu semuanya makhluk. Itu tak payahlah. Cuma itu jangan kita fikir tentang zat Allah. Nabi sabda apa? Tafakkaru fi ni'matillah wa la tafakkaru fi zatillah. Kamu fikirkan tentang nikmat Allah, jangan kamu fikir tentang zat Allah. Fikirkan tentang nikmat Allah yang hari-hari kita buat, kita pakai tentang nikmat Allah. Nikmat mata, nikmat telinga, nikmat lidah. Lidahnya pada nikmat tu. Cuba kalau lidah tu makan tak ada rasa apa lagi, ini memang tak lama lah tu tuan-tuan. Nikmat lidah, nikmat perut, nikmat
apa? Azwajihim, kehormatan. Kehormatan dan nikmat. Ya. Nikmat tangan, nikmat kaki. Oh, banyak. Itu yang dipikir. Jangan kita pikir tentang hakikat zat Allah. Cuma kita pikir tentang kejadian. Itu disuruh. Seperti umpamanya dalam surah Ali Imran ayat 190. Ya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya kata Allah, aku jadikan langit, bumi, perselisihan siang dan malam la ayatil liulil albab, menjadi tanda-tanda bagi orang yang ada akal. Akal. Kita akal ni kan apa? Hakikat akal. Apa hakikat akal? Pikir. Ya. Kalau kita pikir, apa kita pikir? Nah, itu pikir itu tuan beberapa kategori. Okey. Ada hadis Nabi. Tafakkaru sa'atan khairun min ibadah. Pikir satu saat lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Pikir apa? Pikir tentang kejadian yang berlaku hari ini tuan-tuan tengok ya. Pikir. Kita sudah di Malaysia. Angka, 2 angka, 3 angka. Ya. Takat ini baru 100 orang yang meninggal. Ya. Ini. Itu kan pikir. Kejadian. Wabak ke apakah? Kejadian alam. Wahtilafil lail. Perselisihan siang dan malam. Pikir itu untuk apa kan? Ini tidak mungkin terjadi sendiri. Kalaulah malam ini dia ada kuasa, dia tanda siang. Dia punya paksinya lah. Surah Yasin. Wal qamara qaddarnahu Junil qadim la samsi yang bagilaha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar kulun fi falaki yasbahun. Dia mengikut paksi dia masing-masing. Semuanya tuan yang mengikut peraturan. Yang tak ada mengikut peraturan ini manusia aja. Di jalan raya 110 kelajuan, di belasahnya 190. 200. Kadang-kadang saya pun bawa 140 juga. Tuan-tuan, ya. Ini kalau kita nak bawa kereta, kalau nak pecut betul-betul, kalau ada kamera pun dia tak boleh lagi. Buat tekan 180. Tuan-tuan. Jadi ini tu kita pikir tentang kejadian alam, kan? Ya, kejadian. Yang kedua, tafakkaru sa'atan khair min ibadati sittina sana. Pikir satu saat ibadah 60 tahun. 60 tahun. Pikir apa? Pikir tentang 45 tahun ya, Allah yarham Syekh Muhammad Fahmi bin Abdul Samad, qadhi daerah Johor baru 45 tahun tuan-tuan umur. Dah sampai ajal inna lillahi wa inna ilaihi. Itu kena fikir. Yang kita hari ini dah berapa? Ya. Saya dah 62. Harus kenal berapa? 70. 68. Macam 348. Itu pikir. Ada orang 95 tak mati diri. Itu kena fikir tuan-tuan. Kematian. Kalau nanti kita bangga dengan hartanya, dengan pangkatnya kan, tuan-tuan. Kalau kita bangga dengan harta, siapa yang boleh menandingi harta Karun? Tak boleh. Tapi apa terjadi pada Karun? Dibenam oleh Allah Ta'ala dalam tanah dengan karun-karunnya. Kalau bangga pada sakit, jadi dia ngaku Tuhan.
Ana rabbukumul a'la. Ini disebut dalam Quran. Ana rabbukumul a'la. Aku kita Firaun. Ini. Nah, jadi tanda. Jadi walaupun kita pangkat besar, harta berlimpah ruah, kalau tak ada hubungan dengan Allah, tetap orang itu terhina di sisi Allah Ta'ala. Kita hidup ni tuan-tuan, hujungnya apa? Mati. Nanti kita baca surah Al-Mulk kan, ayat 2. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah Ta'ala menjadikan kita hidup, diberi sehat, diberi harta banyak, dan kemudian mati. Hidup lawannya mati. Ya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nak tengok siapa di antara kita yang lebih baik amal dia. Itu aja yang jadi ukuran daripada Allah Ta'ala. Siapa yang lebih baik? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Allah itu maha perkasa lagi maha pengampun. Ini dia tuan-tuan. Ya. Jadi itu tadi kita pikir tentang apa? Kalau kita pergi kubur tuan-tuan, tengok orang ni tengok. Ya, apa yang dibawa? Sebab itu kalau ada orang kematian yang mengiringi dia 3 perkara aja. Wa ahlihi, ahli keluarganya. Wa malihi, hartanya. Wa amalihi, amalnya. Fayarji usnain, 2 lagi balik semula. Hartanya yang kereta yang besar tu, yang bawa, yang kekal bersama dia, satu aja. Wa amalihi, sama ada amal yang soleh. Itulah yang menemani kita dalam kubur. Sampai bila tuan-tuan? Sampai kiamat. Bila hari kiamat? Tak ada. Cari dalam Quran itu kiamat. Tak ada disebut. Ya. Cuma kiamat sughra itu adalah bila kematian itu kiamatlah, kiamat sughra, kiamat kecil. Dan khair min ibadati sab'i 70 tahun beribadah. Pikir apa? Pikir orang lain. Kita hari ini alhamdulillah kita boleh datang pergi masjid sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya. Ramai lagi tuan-tuan orang di luar sana itu. Orang ramai pergi masjid. Itu dia. Kalau ngap tiap malam. Saya memang nasib lah. Saya jarang, saya kuliah maghrib. Sebulan sekali memang. Saya kuliah subuh. Kuliah subuh tiap-tiap maghrib je. Tiap-tiap kuliah. Ada je tuan-tuan. Tak percaya, pergi sana. Bandar Udara Utama. Ada je tu. Ya, makanan je. Dia memang ada orang yang tukang masak lagi itu. Habis prozin tu 2 macam ini besar-besar, penuh dengan daging. Itulah dia tuan mati Allah Ta'ala. Jadi tu fikir tentang umat. Itu dia. Baik. Jadi balik kepada kitab ni pula. Ya, itu sebab tadi hendaklah diingat bahawa adalah tidak dituntut sama sekali untuk mengetahui hakikat zat Allah. Kita fikirkan tentang nikmat yang tadi. Kerana perkara yang baru tu muhdas, baru ni yang berubah-ubah. Tidak mungkin mengatakan macam kita ni berubah. Ya. Kadang-kadang kita ni pagi beriman, petang dah kufur. Ya. Hari ini kita ahli masjid. Ya. Siapa tahu besok-besok pula tangkap basah gitu. Ya. Jangan. Ada orang dulu pendeta jadi ustaz jadi pendeta. Jadi ini itu sebab kita ini berubah. Ya. Muhdas, baharu kan? Kita duduk Johor baharu. Johor itu apa? Permata yang berubah. Permata yang berubah. Nah, ini dia tuan. Tidak mungkin mengenal hakikat. Ya. Itu dia. Kemudian dan apa yang wajib, mustahil, harus bagi para rasul. Pada Allah yang
Allah yang harus pada Allah. Kemudian yang wajib pada Rasul. Ini belum dibahaskan gitu dan ini ada dalam kitab nanti satu-satu. Yang mustahil bagi Rasul, yang harus bagi Rasul ya. Imam As-Sanusi menyebutkan di dalam matannya ya Ummul Barahin muka surat 1 ya, di mana dia kata wa yajibu ala kulli mutakallifin sar'an ay ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana habillah wa azza wa ma yastahilu wa ma mustahil atasnya ya, dan apa yang harus baginya. Begitu juga wajib ke atas untuk mengetahui seperti itu juga, yaitu apa yang wajib, mustahil yang harus pada hak para rasul. Itu 4 yang wajib sifat rasul itu, 4 yang mustahil, 1 yang harus. Jadi maknanya apa tuan-tuan? Ada 50 akaid ya, akaid 40 Allah, 9 bagi Rasul, 50 akaid. Inilah yang terkandung di dalam kalimah La ilaha illallah. Itulah dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inilah 50 akaid. Ini yang kita nak pelajari. Ya. Ustaz, kenapa Allah Ta'ala tu 20 sifat aja? Dalam Asma Husna tu ada 99. Apakah Rahman, Rahim itu bukan sifat Allah kah? Ini lain tuan-tuan. Ini 20 ni memang khusus Allah saja. Ya. Yang lain-lain tu dia akan mengikuti. Ya. Sebab itu dia asas dia. Ya. Yang 20 sifat tu. Sebab itu yang sifat nafsiyah, arabiah, ma'ani, ma'nawiyah. Ini akan dibahaskan dalam kitab ni. Ya. Nafsiyah itu apa? 1 sifat, wujud. Salabiyah, kidam, baqa, di dalam apa nama azza wajal. Tambih, tambih ini maknanya peringatan. Dalam bahasa Arab disebut tambih. Tambih ini peringatan, diingatkan. Wajib mengetahui arti wajib, mustahil dan harus. Ini yang kita nak nih ya. Tidak mungkin untuk menghukumkan sesuatu sifat itu wajib atau mustahil atau harus bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul jika tidak mengetahui arti wajib. Wajib apa? Dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan dapat dosa. Kedudukannya mesti kalau dalam tadi sifat ini mesti kita ketahui. Itu yang wajib kita ketahui. Sifat yang wajib bagi Allah tadi, yang mustahil, yang harus. Itu dia. Mustahil pula. Yang mustahil ni akal gitu, akal kita. Mustahil Allah tu tak ada. Ya, mustahil. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa fil ardh. Ayat kursi itu yang jadi dalil ya. Itu mustahil dan harus. Harus ya. Kaidah menyebutnya al-hukmu bisyai' aw alaihi far'un an tasawwuri. Menetapkan hukum kepada atau ke atas sesuatu perkara merupakan bahagian daripada pemahaman terhadap perkara itu. Itu dia. Tetapkan. Mustahil, harus akan disebutkan dalam pelajaran yang seterusnya insya-Allah ya. Itu dia. Soalan. Pula. Apakah yang dimaksud dengan mengetahui apa yang wajib? Apa yang mustahil? Apa yang harus bagi Allah Ta'ala dan para Rasul? Itu soalan dia. Jawab dekat badan tu.
Tuan-tuan. Kalau tak ada 10% saja. Dan kalau saya fikir, ambillah ustaz aja, tak payah bayar. Itu dia. Itu yang kita nak tu. Jawapannya, secara lebih terperinci, apa yang wajib diketahui oleh setiap mukallaf adalah seperti berikut. Itu dia punya carta dia, tengok tuan-tuan ya. Tengok. A. Sifat wajib bagi Allah 20. Jadi punya ada laminya tengok. Kan jelas tu. 20. B. Mustahil atasnya 20 sifat dia. C. Sifat harus baginya satu sifat. Jadi 21 kan? 21. 21 41. Jumlah dia semua 41 sifat. Okey. Para rasul pula. A. Sifat wajib bagi rasul, bagi mereka 4 sifat. 4. Sifat mustahil B 4 sifat. Dan 8. Sifat yang harus bagi mereka 1 sifat. Jadi jumlahnya 9. Jadi 41 campur 9, 50 sifat. Ini dikenal dengan 50 Aqaidul Iman. Aqaidul Iman. Jelas kan? Itu dia. Kalau tuan-tuan belajar Risalah Tauhid yang Johor punya tu, bukan macam ini. Itu hanya pemahaman betul-betul. Itu. Ya. Ini sudah diperbarui. Ya. Sebab itu tuan-tuan kan, sebab itu Mufti Johor pun mengakui kitab ni. Kan ada kata aluan dia tu. Tengok. Mufti Johor tuan. Ya. Siapa? Datuk Tahrir dulu. Ini. 3 mufti faham. Ini ada sini. Itu. Jadi insya-Allah lah kita tidak akan tersesat. Kalau dah 3 mufti itu tersesat, kita mengikut belakang. Takkanlah mufti ini sesat tuan-tuan. Ya. Ini. Ya, 3 mufti. Ini ada dia punya ada kata-kata aluan. Ini mufti Negeri Sembilan, Darul Khusus. Mufti Negeri Pahang, Darul Makmur. Mufti Negeri Johor, Darul Ta'zim. Ada. Ya mufti. Itu dia. Itu yang kawan pilih. Tak boleh. Orang tak boleh petikaikan. Ya. Kemudian para ulama membagikan sifat-sifat khabariyah. Khabariyah. Ini belajar sifat 20 ni bukan setengah jam. Nabi 13 tahun. Ini sampai Isya dah habis. Macam mana? Baru satu je tuan-tuan. Itu ya. Jadi ini baik sikit lagi ya. Para ulama membagikan sifat khabariyah. Khabariyah ni apa? Ya. Yaitu sifat Allah dalam Quran dan hadis. 2 bahagian sifat khabariyah. Khabariyah ni apa? Macam katakanlah kita di Taman Dabajaya ni kan. Dulu ada tuan-tuan, sekarang ada kita. Dia pergi lorong pakai motor. Ya, pakai motor. Dia nasi lemak keripap. Nasi ada. Sekarang kita ada lagi dah, ya. Jadi apa tujuan itu? Khabariyah. Jadi dihabarkan. Maksudnya bangunlah, ni aku jual nasi lemak keripap ni. Itulah la ilaha illallah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi nampaknya tuan-tuan, ya. Takat itu jelah dulu ya, insya-Allah sambung ni lah tuan-tuan, bahawa khabariyah ni sifat-sifat yang wajib bagi Allah Taala, yang mustahil ya. Insya-Allah itu ya. Kita akan sambung yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada manfaat, terutama saya dan juga tuan-tuan yang dirahmati Allah. Aku lakukan hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum marisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi, zaina bil ilmi.